Jamnya kunjung semula. Jamnya kunjung semula cikgu. Selanjutnya nak boleh nak kira. Oh hai. Ada. Ada sih. Iya aku cama. Hai. Tada ring terus tahu. Nya kakak liko. Hai. Kau organ dulu kok. Tering ni mah yang saya syasya, ani ingat kalau kalah sama kam saya entar, tak anda tidak tisu gosar kami lah, tak anda ngah wesim wesim yang kalau anda wesim wesim dusun tu selesa. Wesim wesim nanti ya, kalau di hari ruka cik bangsi entar dapat lah. Ani di shorte lagi dia. Tinggi. Ah mah, tinggi lah ya. Acha ngah manzu sama kamu jenuh cik tu tinggi dawai ni sekarang hati na, tinggi dawai ni kira lah, tinggi dawai ni sekarang. Jadi, ajar ngah cuba rosé mir. Jadi ngah ni ingat je, rezeki ni sama cuci dia. Cuba cuma share pula. Cuba deh lalai, dah ni rosé ni orang mas. Cuba tik deh deh, cendol. Off white, singa, singa tu tinggi deh. Tak hati tu dua je lah ya. Jadi ngah lehat rosé tu sama. Ajar ngah ni orang dor lah ya. Jadi ngah lapar berutang, jadi tu kalau ngah tak tak dengan tu emar. Ani cuba unjuk ni mindo. Cuba cuba ni ista. Cuma unjuk macam ni cuma rai dia, agak saja deh lah. Ani, tak unjuk, ngalah meyu. Ngalah cuba juga sama yang ni, nang mau kurus sama. Ani, cuba unjuk bahagia juga, deh lor pas deh. Di sini pas deh ya, tapi dia hati cemina. Dia. Hai, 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 lihat deh. Odi kena ya. Di yang kita cemuk sih deh, batu, regular sama. Jadi regular ni ya, di yang cemat tu, orang gila dingin. Tu semgi rajin cuma dah. Tapi orang macam minyak lah ya. Ani, tanda, orang tu sih rasa le. Anda ngaco, orang tu dasi ya. Kunci tanda megalor dewa lah. Kunci gangan lo kolon juga macam kapur kan, gangan nampi di sini lah. Ngaco gamru cuci lah. An kolon sama ni deh lah kampi ya. Ani kampi juga lah deh. Honjun ying jemu syus tu, tak di sam, tak ding di kian tak dah tu sam sekali na. Dari ni cah aku cah ris ta, macam. Dari ni aku duit. Dari aku syusing ni cah la, dah pergi pencing kah la, kisah la, kisah la tu la, kisah pay tu yuna. Ah, di aku masa ini anjo lewat dia condong yer ya, tapi aku di leji hasil yuna. Ah, tu yuna dingin yuna sih yusar pici, ah ada ten ten minyak ya, di ini ya. Cuba makin dah lembut awak masih. Kita dah ngah, kita terus lah. Tering meeting yang kedua meeting lah. Condong gonda gonda. Wendy ni, nak dulu nak kencing apa? Tapi tering dah ngah cuba kencing awak semua. Kunci tu debit awak. Nak dulu kencing, jadi tiga day ni ya susu cip tu mati sangat urus tu lah. Ngara nampi ni mah lepas itu kalau cilok lah condong ruin lah. Kadang cuba kencing dia orang. Wendy. Siapa tiga ratus tu? Oh, cip pasal ni ya cip urus ni aku dah. Ani bebek cuba ni ingat je kari orta. Mana? Cuba dek kencing kalau. Iya re, cuma dia ya, susu terdah aja. Tinggal ada orang ingin jumpa si tangga, tu sana ingin jumpa tapi kau ni je lah. Jadi susu sendiri tu yang gua handai umi, mana? Wei, tering wifi di dollar. Tering wifi dollar, sile, mungkin sih. Dollar. Kamu sebenarnya jauh pergi kan? Sih kita jauh tu, sir. Ngah kabar kaji net ni, ngah lewat di sini bang. Kabar terus cair dia. Ani, di sini tu nama pasang sini bang. Nampak ni sama kerap tu terus dele. Tapi aku kerap, ani, ni aku hala jadual susah ya. Tapi ni ni tanjir ni niade ni asyam ba. Di kesan ni ni ba, di orang tu langgar la. Macam ni langsung kalah sa. Angadi ni. Kalau niade yurung tu sami orang a, sayang itu saja. Jadi dengan nama tu, sija lojong itu kembali ya. Ani, di hara niade.
nya mati ya kau ya tipe lah. Tapi ni ada. Tiba tiba nyer ya kembali ya. Ani dini dah sih orang nyawa jumpa. Tidur nyer temuni nyawa jumpa ramas. Tapi tering dia lah di kunci. Sebab sebab jangan lihat dah. Kita nampi transfer tu ya. Transfer mana yang hamas dah transfer bulan apa sih masih. Kalau sah enggak kalau jik ke ani ya jodoh so. Jadal dah yulah. Jadal nanti nampi rice cooker nanti cooker. Jadal dah jumpa sih mana. Sasasasasas. Kebangana. Nah, sama saya juga. Ani siri kaya juga suka lah. Mau bersih dah lah. Tapi ni ada Discord ni orang juga. Undi ni ada num mesin juga lah. Tu sedia orang Discord tu orang. Ni di belakang dengan kalau kamu sebab ni ada sahaja. Ni ni ada. Hati naja re. Ngaji rumbo cuba kaya mana ya. Tapi nanti cerita ni ngapin dah mana cuba tu kaya kapu itu lah. Tu kaya mana tu. Coba di sini dengar ya aku tahu lah mas tadi. Tis lugu tu tu, deris. Udah. Ni deris lo cahsul ni. Jadi, apa jadi siapa tunggu? Jadi. Tanah aku. Kalau ber. Tengsan ni es jadi di sini biasa real ni. Eh, kaya halal cut. Mana? Ngaji cuma yang mertanya dal. Cuma yang mana meta? Ngaji dulu na. Aiy, tapi baca sih. Wow. Langpa. Cao sih terus nyangs ta. Jauh lebih tak tercao yes. Tak cao tengah. Nama cao yang mini sima re. Cakap pun. Ini meta hau ye. Tak aku kopi kulu leh kat cakap ko. Alman. Tapi yang samsung samsung tak na, di bawah cik tangguh dah. Tapi mana, na cukup tu, cah, jadi na sembuh cukup tu. Tapi siapa? Ada yang tu? Cah, makan apa diser? Tapi na laptop kiri deh. Asena yudeku deku jani. Kamu jangan lah, tak kamu jangan lah. Kalau tak kamu cuci nanti sih. Wah, itu je nak. Cepat bangsu mani. Macam ni, bangsu ni macam tu je. Kang pun sama ni apa lepas es. Macam dia leh cah cheese. Wei, cah ayu pastera. Kita nak ngaji bet museum nang lalu ni. Pergi jemput kan nang lola. Tering lihat ada cewek condu pastera. Ani, kita nak pergi jemput kan nang lola. Ani. Cipta kalera, kata aku tahu dia lulu. Dingin ni lego samnya, gelato gelato sam je. Tapi cilera, mata teringa dia lulu ni. Cik korang aku cik ya, ani hello cilera lego sam. Dingin cilera cahaya habisnya, undi ni cilera tu na canggih lembap kau sayat. Undi nang lolo hello cilera, nang nang lolo jumpa. Kau ada ada drink? Cao, cuba kita. Ah, di kau. Ada cuba kau drink cuba. Kau kau, buat Samsung la tablet kita. Tablet kita aja drink ada le aja le. Kau tablet kita ramas no aja. Malin cuci hati on dah. Okay. Senang gua buat aku rasa senang gua tu lepas lembaga sih. Kunci lembaga cah minde. Tanda manzu, kare. Jepun cancer society lah, manzu deh lah. Jinjal emas tung, kunci sindo kuas tung. Manzu mana lode? Cawat dis papi dia. Cawat cawat deh deh re. Tiri cawu yuk papi, manzu nang dis ngau diri deh lah kars. Ada apa mama lah? Deh, kunci apa tu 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 asde? Kunci, kunci deh, aja deh. Glass finish. Kunciok. Jadi, siapa shoes saya setak kiri deh. Dalil sama tu, kau tu kalah kau tu sana kau. Jadi, cerita sana kau. Tadi sis kiri kau tering. Dal siapa sih kiri deh. Kalah siapa jungsa? Masih jungsa. Ah, seni lapar doang asal. Nanya ke? Kongsi deh. Iya. Tapi, ngaji sum dia lah dia tangguh jossu.
차와 유여 밥스 드링이야 꾼추 양갈라면들아 아니 꾼추 남규 취재 선발 린데 잡아 드링 취재 시발 내가도 언디 아니 취직 아 제대로 됐어 Ayo, kita ala balas sharing ini cuma ala balas. Nampak tu sama kita tu terus tule. Tapi kunci kita ngarang ni. Tiap malam kami yang jauh sama sahaja cina na. Setengah kau matang dah. Lepas itu, cuma tu antara sama saja. Mantu. Kami yang ni ni mantu nasi rupsa ni ngarang yang jauh ini. Tangan tu kau jauh tau lah. Kau jauh belas. Namshi yak chae dewe dering. Kunchok, wok kombak gen dewe namshi yak woyone kyu da? Hei, snowy da. Ta kunchok ngarang yi tse zo sal deyem ba, sabshi manji. Hei. Ta ga skora shikyo. Mikse yi nyoyas tome. Sangma nyoyay nyoyasar. Ta nga zo kobak yi agya khawal lep da. Maksi mas mol le so. Ta nga zo kobak yi adam agya dil le skara. Maximus mall lalu so, Maximus mall lalu Maximus mall di kapcu lalu tu, ini nak canggah jauh ni lah. Tanya tu mah, tanya tu ni, mesti ada mah das. Kita kaya sih tu. Okay. Ani kota siapa ya? Lewat di sini kerja mana? Di malang kan cakap nak ubi ya. Asal kamu lewat cakap nak marshal lemba. Angani ini nak urut di sini sendiri dengar. Ani doktor asal kamu beli tak? Tidak sih ada. Oh, kira kira sih tak. Oh, ni tak. Ya tu naya. Kalau cik dia ada, mesti ini dia lah sahaja asal pizza hati ya. Angani ini nak urut lagi lah. Kain juga lah. Cheese cracker, di cheese sih biskut juga. Sama sama sih kau tu. Nanti kamu nyisu re. Makup besar, kamu nyisu lah. Ani kunci apple juice tu gila sa, modi apple juice sih kau ni kira. Unbox, unbox. Ta cake ya. Kunci la dia re. Chocolate cake, chocolate cookies tu siapa sama. An cocoa powder ni kira ya. Ni nosh chocolate di powder ni. Tapi katanya modi sini dia tu kira. Ani strawberry syrup sih sih. An terima macam tu. Kau punya kau tunjuk aja tu sama sama dong. Karena ngarengi saja ini nak la jalannya, ani cuma cuma share atau tap cinta, kau CCTV lagi ada orang cinta ceraya, nampol la cuci tu ceraya, tangani subscribe isi orang, dah hau boh masra, tinggi, kau tinggi ceraya, ngarengi dari tiaga des, esy. Ane. Ani ngarengi apa? Ni kasih new na des. Kau sama sama, nampi cuma tu ceraya, new ma dia, ada silk tu new mesra, tapi kau sama cookies yang baru, so lembab. Cepat les raya, terus terus raya. Mak tahu cuma, cuma tikhasin je yang beli. Tangan cuma timba, tikhasin je yang beli lah. Mak subscribe ni, kira ngan ni tu tayu les ya. Oh dia ni, dia kira ni dia ni banyak les. Wah, syata lah samping je, tuje na. Tis, kamu ni seorang ada samtang ni tay. Hello, am
Tashi dele sama.